Mami, betul ke Mami jual inai RM3 ni? Betul awaknya. Bila nak kaya Mami dah jual murah-murah ni? Eh, aboi mulut hang. Ni, ni lah namanya meniaga sambil bersedekah, cik oi. You all memang betul kami jual inai RM3 saja, RM3, RM3, RM5 saja. Kalau siapa nak inai RM3, RM5, tengok live kami, join live kami, okey? Sabang-sabang, ni pantang. Pantang nampak botol inai je nak bubuk. Nak Mami bubuk. Ha, inilah dia, mother and daughter. Rasa nak macam ni. Ya Allah, dia memang suka pakai macam... Tapi tak nak belakang. Nak depan je? Sama apa pun, Syah. Tak nampak, tak nampak. Ha, orang tanya inai cik Tan ni boleh bubuk dekat isi. Eh, bukan dekat kulit. Boleh bubuk tapi nak tahan lama. Sebab kita buat spesifik untuk kuku kan. Tapi kau tengah dengan anak dah, oh ya Allah, merendok lah kalau pakai inai cik Tor ni. Oh ni nak abang, eh siapa tengok live kami malam ni? Tolong, tolong tengok live kami malam ni. Kita ada flash sale lagi, RM3, RM3. Duduk sini tak? RM3 bahang. Nanti malam kita tengok hasil dia eh. Tapi hak ni jenis pakai inai gedi-gedi nak basuh, geram lah. Inai cik Tan ni you tak payah basuh pun tak apa. Pakai dah kering, peel off je. Sayang-sayang semua. Ni bubuh ni. Dia sama lah panggil dia sebiji. Mak dia suka pakai inai. So hari ni kiranya mother and daughter? Dek. Dek. Gisa pakai inai je. Kalau ajak pergi show. Tak pakai sini ke? Allah buat akibar. Hmm, okey lah. Duduk-duduk. Herod. Allahu Akbar. Herod tu tak betul je lah. Sengit. Okey. Asyik biar kering ni. Hanya terdedik dah buka eh. Dah siap dah? Ya Allah, tengok jari, tengok jari. Oh, cantiknya anak darah ni. Tu dia. Ni kalau Inai Cik Tan letak dekat apa nama isi kulit, dia memang merah menyala tapi dia tak tahan lama. Sebab kita buat spesifik untuk kuku, ya. Tadi dia, tengok. Cepat, okey. Sekarang pukul berapa? Masuk macam tu, esok boleh sampai. Yes, betul, dapat diskon. Ma, cerita tak boleh pakai solat. Ma, cerita dengar tadi, boleh ke pakai? Boleh, boleh. Pakai sampai kering. Pakai sampai kering, you all. Peel off. Okay, thank you you all. Promote site dah record. Kita tak cantik hari ni awak. You all cepat. Siapa nak beli ini cerita RM3, RM5, RM3, RM5. RM3, RM5. Kalau kadang sungai petani nak murah-murah main tang ni. Ini cerita ni. Siapa yang nak kahwin. Siapa yang nak buat doggy. Siapa yang nak buat majlis berinai. Tolong grab ini cerita. Kita ada flash sale. RM3, RM5. Okay, masa kami live saja. Thank you, thank you siapa yang dah join kami. Boleh buat solat sahuduk. Boleh, boleh, boleh. Baik, baik. Minta buat live ramai yang tanya cik Tan macam mana nak pakai inai ni? Tak pandai. Okey, ni kita buat tutorial. Dalam botol you akan dapat tube yang macam ni. Lepas tu you bubuh je on the spot, dia on the go eh. Instant, you letak je dekat kuku macam ni. Biar tempat-tempat senang nak compact eh. Untuk merurus ni, okey. Lepas tu, dah kering, kopek, pakai lagi sekali baru dapat colour macam kami ni. Okey, kalau macam lama mana nak kering tu dalam setengah jam macam tu, dah kering. So, ni lah cara-cara dia nak pakai ini.